إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم صلِّ وسلِّم وبارك على حبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Teman-teman yang dirahmati Allah, ramai sangat orang dah tanya saya, dah hantar WhatsApp kepada saya mengenai bagaimana nak selesaikan isu ataupun kecelaruan yang berlaku di kalangan masyarakat kita mengenai hari wukuf Arafah, di mana hari wukuf Arafah jatuh pada hari Jumaat di Makkah. Tapi di negara kita, di Malaysia, wukuf Arafah diisytihar pada hari Sabtu. Kemudian, maka kita akan beraya hari Ahad. Bagaimana nak selesaikan, boleh kata, apa kita panggil dalam bahasa Melayu kita, delima. Kita ada dalam keadaan celaru dan confused. Nak puasa Jumaat ke nak puasa Sabtu? Ustaz, kalau puasa Sabtu macam mana? Bukankah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam hadis sahih rawahu Imam Muslim wal Bukhari, Umar radhiyallahu anhu kata, naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an saum yawmain. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang puasa dua hari, paling larang. Yaumu al-fitr, yauma tuftirun wa yauma tudahun wa ta'kuluna min nusukikum. Ada dua hari yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam larang untuk puasa. Jangan puasa hari raya fitri, bila kita yani habis Ramadan, dan jangan puasa pada hari kurban. Bagaimana nak selesai? Mudah insya-Allah. Dengar hadis ni. Inilah kunci penyelesaian kepada kita panggil apa? Dilema. Konflik yang kita ada sekarang. Bagaimana selesai? Dengar hadis ni. Adakah ada masalah bila kita mengisytiharkan hari Arafah sebagai hari Sabtu? Sebenarnya tidak ada masalah. Kenapa? Dengar ni. Adakah kita ada masalah sekiranya kita beraya pada hari Ahad sedangkan Saudi beraya pada hari Sabtu? Tidak ada masalah. Saya ada dalil insya-Allah. Dalil yang sahih daripada sunnah. Dalil yang pertama. Hadis sahih rawahu Abu Dawud wal rawahu Imam Tirmizi. Tengok. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu dzakara an-nabi sallallahu alaihi wasallam fihi qala wa fitrukum yawma tuftirun wa adhaakum yawma tudhahun. Ayo, apa maksudnya? Fitrukum yawma tuftirun. Sebenarnya kalau kita umat Islam di sebuah negeri telah sepakat bahawasanya hari ini adalah hari hari Idul Fitri, bila kita umat Islam dah sepakat, maka hari itulah yang akan diisytihar sebagai hari raya fitri. Walaupun katakan di Saudi dia buat hari raya lain, tidak ada masalah. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal wa fitrukum yawma tuftirun. Aidul fitri, aidul fitr. Kita bila menamatkan puasa bulan Ramadan seperti mana berlaku, negara kita telah melihat bulan
dan ulama-ulama dan kerajaan ataupun agensi yang bertauliah, agensi yang bertauliah yang telah mengisytiharkan, mereka telah melihat anak bulan, mereka kata kami mengisytiharkan bahawasanya raya Aidul Fitri terjatuh pada hari sekian-sekian, maka kita sepatutnya ikut persepakatan orang-orang yang ni, orang yang telah melihat anak bulan. Dan bila sebuah negeri, sebuah negara telah memutuskan bahawasanya raya fitri ataupun raya kurban terletak pada hari Ahad, kita ikut je, tidak akan berdosa. Ustaz, jangan bawa hadis saja, bawa pendapat ulama. Okey, kita akan baca pendapat ulama. Wa adhaakum yauma tudahun, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, raya kurban kamu apabila kamu sepakat untuk melantik ataupun mengisytiharkan hari kurban. Hari kurban kita di Malaysia hari Ahad, insya-Allah hari Ahad. Baik. Jom kita tengok pendapat ulama. Jom. Di kitab A'un al-Ma'bud, syarah Sunan Abi Daud, qala, ma ma'nahu? Ada satu hadis, hadis Abu Hurairah, ada satu hadis juga yang sahih. As-sawmu yawma tasumun. Bila kita puasa, kita mulakan puasa Ramadan bila pihak atasan, pihak yang melihat anak bulan, memutuskan untuk puasa Ramadan macam baru ni, telah dilantik ataupun diisytiharkan pada tarikh sekian-sekian. Teman-teman, saya tak bawa kereta ni. Tak, saya duduk sebelah pemandu, jangan risau. Takut orang ingat, ustaz berhati-hati, kejap lagi buat aksiden. Tak, saya tak bawa kereta, saya duduk sebelah memandu. Ya, hari syuni azalam. Wal fitru yawma tufturun wal adha yawma tudahun. Tayyib. Qala al Imam at-Tirmizi. Orang kata Ustaz Muhyiddin kejap lagi bawa pendapat dia. Tak, ni kata ulama. Qala al Imam at-Tirmizi fassara ba'd ahli al-ilm hadha al-hadith fa qala inma ma'na hadha as-sawm wal fitru ma'a al-jama'ah. Kita puasa dengan jemaah orang negeri. Orang negeri kita dah, Malaysia dah isytiharkan Ramadan ataupun isytiharkan Arafah di Malaysia hari Sabtu. Kita ikut. Nampak? Wa sawmukum yawma tasumun. Puasa kamu bila orang ramai dah sepakati puasa hari Sabtu. Tak apa. Tidak berlaku dosa. Jom kita sambung. Yani huwa inda Allah maqbul. Walaupun katakan di Saudi. Katakan di Saudi. Dengar. Katakan di Mekah diisytiharkan puasa Arafah terletak jatuh pada hari Jumaat. Tapi kita di Malaysia menetapkan puasa Arafah adalah Sabtu. Adakah kalau kita puasa hari Sabtu berdosa ke tidak? Tidak berdosa. Kenapa? Qal ay yuqbalu 'indallah. Yuqbalu 'indallah, akan diterima. Kalau kita, kata Imam Tirmizi rahimahullah, kata Imam Tirmizi, kalau kita puasa pada hari Sabtu di Malaysia, walaupun umat Islam berpuasa di hari Jumaat, kalau katakan umat Islam di Mekah berpuasa hari Jumaat, tapi kita puasa hari Sabtu, puasa kita akan diterima oleh Allah Subhanahu Wa Taala walaupun kita puasa pada hari Sabtu. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal as-sawmu yawma tasumun, puasa akan jatuh bila kamu sepakat melantik hari puasa hari Arafah, walaupun umat Islam di Makkah puasa hari Jumaat. Baik, lagi kata ulama, qala al-Imam al-Khattabi rahimahullah, makna al-hadis an al-khata'a mawdu'un 'an an-nas fima kana sabiluhu al-ijtihad. Tidak akan berlaku kesilapan, tidak akan berlaku kesilapan sekiranya kita puasa hari Sabtu. Tidak, kalau katakan kita silap pun tidak berdosa, kerana pihak atasan kita, JAKIM ke siapa-siapa yang buat keputusan, kalau mereka telah mengisytiharkan puasa Arafah pada hari Sabtu, kalaulah kata mereka silap, kita tak akan menanggung dosa, sebab
peha atasan dah ijtihad. Dan Allah Subhanahu Wa Taala akan terima ijtihad mereka. Senang tak? Senang hati jom kita tengok jemaah kita insya-Allah. Senang hati tak teman-teman? Senang hati tak insya-Allah? Kita ada lagi satu dalil yang kuat. Bagaimana pernah berlaku puasa di bumi Syam di zaman Muawiyah, umat Islam di zaman Abdullah bin Abbas, Muawiyah raya sehari sebelum Abdullah bin Abbas. Muawiyah di bumi Syam mengisytiharkan raya sehari sebelum Abdullah bin Abbas, pernah berlaku dalam hadis sahih Muslim. Jelas tak? Maka insya-Allah dalil yang kuat yang saya pegang dengan hadis yang sahih, dengan pencerahan ulama, bahawasanya paling penting kita ikut negeri yang kita duduk. Subhanallah. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa adhaakum yawma tudhahun. Wa adhaakum yawma tudhahun. Umat Islam di Saudi menyambut raya kurban pada hari Sabtu. Tapi kita di Malaysia, kita ikut hadis Rasulullah bila disepakati oleh pihak atasan dan pihak berwajib yang telah menetapkan hari Ahad sebagai hari kurban, kita ikut dia, insya-Allah kita tak berdosa. Kita berdosa kalau mukhalafah pihak atasan yang telah menetapkan hari raya sebagai hari menetapkan hari Ahad sebagai hari raya. Nampak insya-Allah jelas ikhwani? Jelas tak? Orang yang di Makkah kena taat dan ikut Makkah. Orang yang duduk di Malaysia ikut Malaysia. Senang. Baik, sambung lagi kata Al-Imam Al-Khattabi. معنى الحديث أن الخطأ موضوع عن الناس فيما كان سبيله الاجتهاد. Kesilapan akan diangkat. Kesilapan tidak akan, dosa tidak akan dikira kalau pihak-pihak atasan di sebuah negeri telah memutuskan untuk menetapkan perayaan di hari Ahad. Nah, tidak ada masalah. Falau anna, dengar ni. Kata Imam Al-Khattabi, falau anna qawman ijtahadu فلم يروا الهلال شمته إلا بعد الثلاثين فلم يفطروا حتى استوفوا العدد ثم ثبت عندهم أن الشهر كان 29 فإن صومهم وفطرهم ماض لا شيء عليهم من وزر أو عتب. يا الله دعاني دعاني يا الله قالوا كتكن لك شوف حتى حكى عن ال شوف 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 شو قال وكذلك هذا في الحج إذا أخطأوا يوم عرفة فإنه ليس عليهم إعادته ويجزيهم أضحاؤهم كذلك. قالوا كاتكن دينا كات إمام الخطابي رحمه الله والله بدي حطها بالجروب هي عند الشباب. كات إمام الخطابي قالوا كاتكن كيت puasa 30 hari kita tak nampak anak bulan, tak nampak. Maka kita puasa 30 hari. Tiba-tiba terjumpa anak bulan, kononnya anak bulan kelihatan pada 29 hari bulan. Adakah kita puasa hari lebih? Silap? Tak silap. Dan perayaan kita betul. Dan perayaan kita betul dan tepat sebab pihak atasan dan pihak berwajib telah telah ijtihad. Walaupun mereka silap dalam ijtihad, tapi mereka tetap akan dapat satu pahala. Ya subhanallah. Aywa. Jadi, kata juga Imam Al-Khattabi, وَكَذَلِكَ هَذَا فِي الْحَجِّ إذا أخطأوا يوم عرفة فإنه ليس عليهم إعادته. Begitu juga kalau umat Islam silap menentukan hari Arafah, kalau mereka ijtihad berusaha untuk tengok anak bulan tapi tak nampak ke, ataupun silap tengok anak bulan dan mereka menetapkan hari Arafah hari Sabtu, kalaulah katakan mereka silap, mereka tidak berdosa. Tidak berdosa. وليس عليهم وزر يا الله أو عتب وكذلك هذا في الحج مقبول. مقبول. Kita di Malaysia dah ijtihad. Di negeri ini, di negara ini telah ijtihad. Maka ijtihad mereka diterima. Kalau katakan mereka silap pun, kalau katakan mereka silap sekalipun, diterima. Dan ليس عليهم حرج ويجزيهم أضحاؤهم كذلك وإنما هذا تخفيف من الله سبحانه وتعالى ورفق بعباده. Yesir, Islam mudah ikhwani. Wallahi Islam mudah kalau kita faham dan kita belajar ilmu. Sebab tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal fitrukum saumukum yawma tasumun. Hafazhu al-hadith. Wallahi muhim. Saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun.
وأضحاكم يوم تضحون. Kamu puasa bila kamu sepakati, ulama kamu sepakati untuk menetapkan hari puasa, kamu akan buka puasa bila ulama kamu menentukan hari buka puasa, dan hari raya kurban kamu bila pihak atasan kamu telah menetapkan hari puasalah hari Jumaat dan hari Sabtu. Nak keluar daripada khilaf, puasalah hari Jumaat. واليوم بسبعين سنة. أيوة. Dan ingat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال ما من عبد حديث صحيح رواه البخاري ومسلم ما من عبد يصوم لله يوما إلا أيوة أيوة أحسنت يا سلام ما من عبد يصوم لله يوما مخلصا لله إلا وباعد الله بينه وبين النار سبعين خريفا من من هم الله yang berpuasa satu hari kerana Allah, ikhlas kerana Allah, maka Allah Subhanahu wa taala akan jauhkan dia daripada api neraka 70 tahun. Puasa sehari kerana Allah. Nak puasa Jumaat boleh. Nak puasa hari Sabtu, puasalah. Jangan risau. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam قال وصومكم يوم تصومون. والله هذه النقطه بدي اكتبها وابعثها للجروب جروب تبع اصحابي. نعم. Teman-teman, boleh tak buat share? InsyaAllah, sebab insyaAllah inilah dalil yang kuat dan ilmu yang menenangkan, dan kata ulama Al-Khattabi rahimahullah. Anak mitatan ushabi mu'arfin. Abatlun yaha. Assalamualaikum warahmatullahi ikhwani. Cuma nak bagi tahu, insya-Allah ambillah hadis ini untuk keluar daripada khilaf dan senangkan hati. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal as-sawmu yawma tasumun. Wa fitrukum yawma tufthirun. Wa adhaakum yawma tudhahun. Ini hadis sahih rawahu Abu Dawud wa Tirmizi wal Imam Ahmad. Maksudnya kata Imam Al-Khattabi rahimahullah, yani mafhum hadha al-hadis الصوم والفطر مع الجماعة أيوة. وقال الخطابي أن الخطأ موضوع عن الناس فيما كان سبيله الاجتهاد، فلو أن قوما اجتهدوا فلم يروا الهلال إلا بعد 30 فلم يفطروا حتى استوفوا العدد، ثم ثبت عندهم أن الشهر كان 29 فإن صومهم وفطرهم ماض لا شيء عليهم إن شاء الله. قالوا كيتا له مقبول إن شاء الله. قالوا كيتا كاتكن ولابون كوتا مكة negeri Saudi mengisytiharkan hari Arafah adalah hari Jumaat, kita di negeri kita akan ikut pihak atasan yang telah menetapkan hari Arafah pada hari Sabtu. Sebab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala wa fitrakum yawma tufthirun, wa fitrukum yawma tufthirun wa adhaakum yawma tudhahun. Yani kita mengisytiharkan, kita menetapkan hari raya kurban mengikut pihak atasan yang telah sepakati. Pihak atasan di sesebuah negeri, kalau mereka dah ijtihad dan mereka telah menjumpai bahawasanya hari raya kurban jatuh pada hari Ahad, maka insya-Allah kita ikut mereka. Kalaulah kata mereka silap, laisa alaihim syai' wa yujzi'uhum adhahum, mereka tidak berdosa, tidak ada sebarang kesilapan, dan akan berlakulah bila disepakati, dipersetujui oleh orang ramai, maka raya fitri, raya adha insya-Allah akan diterima kerana telah dipersetujui oleh pihak-pihak atasan dan telah ditetapkan. Maka umat Islam kena ijtima' dan kena sepakat menetapkan hari tersebut, hatta yani la nukhalif al-jama'ah, supaya kita tidak berpecah belah, melanggar jemaah dan melanggar sepakatan sesebuah negeri. Wallahu a'lam. Baik, insya-Allah. Jadi kalau nak puasa hari Jumaat tak ada masalah insya-Allah. Nak puasa hari Sabtu pun insya-Allah tak ada masalah. Naam. Baik, kita sambung apa kata Al-Khattabi rahimahullah. Idzan idza akhta'u yawm Arafah فإنه ليس عليهم إعادتهم. كلولاه كاتله كاتكله كيتسلب هذه عرفة ليس عليهم إعادتهم
Kata Imam Al-Khattabi rahimahullah, tidak perlu kita bimbang ataupun ulang ataupun kata berlaku dosa. Tak ada. Tak ada definisi jatuh dalam kesilapan sekiranya kita mengikuti kesepakatan pihak jemaah di sebuah negeri yang kita ada. Wallahu a'lam. Naam. Qala Al-Munziri, ha ni ada ulama lain pula. طيب ولو كلفوا اذا اخطأوا العدد ثم يعمدوا لم يأمنوا ان يخطئوا ثانيا والا يسلموا من الخطأ ثالثا او رابعا فاما ما كان سبيله الاجتهاد كان الخطأ غير مأمون فيه انتهى. قال الامام المنذري وقيل فيه الاشاره الى يوم الشك لا يصام احتياطا وانما يصوم يوم يصوم الناس. ايوه dan juga kenapa kita kena puasa hari yang disepakati oleh orang ramai di sebuah negeri supaya kita mengelakkan puasa ايوه يوم الشك. Naam. Lakin يوم الشك في رمضان قبل رمضان. Lebih baik kita ikut orang ramai pihak atasan supaya mengelakkan hari keraguan kalau bulan puasa. Naam. Subhanallah, banyak kemudahan yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tinggal untuk kita. Baik, sekarang kita pergi ke satu hadis. Saudara Nazru, awak tak dengar apa yang saya sebut. Cuba start daripada awal. Saya dah terangkan bahawasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, itulah masalah orang baru masuk nak tanya soalan. Berapa kali saya nak ulang? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qal wa adhaakum yawma tudahun. Adhaakum yawma tudahun, maksudnya bila sesebuah negara, sebuah negeri mesepakati, mempersetujui dan telah ijtihad dan mereka melihat anak bulan, mereka tengok, hatta kalau mereka tak tengok tapi mereka ijtihad untuk menetapkan bahawasanya hari perayaan ataupun hari Arafah pada hari Sabtu, kalau kata mereka silap, mereka tidak dikira dosa kerana mereka telah ijtihad. Dan yang penting sekali, al-adha atau adhaakum yawma tudahun, duha kamu akan ditetapkan bila pihak atasan ataupun ulama ataupun ahli ijtihad telah sepakat bahawasanya mengisytiharkan hari Ahad sebagai hari kurban. Kalau kita silap pun tak berdosa. Kalau mereka pihak atasan, kalau mereka katakan silap, yurfa'u anhumul khata, diangkat dosa terhadap mereka sebab Allah Subhanahu wa taala nak mudahkan dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nak mudahkan. Bila kita dah sepakat hari Ahad, tak apa, teruskan. Pernah tak benda ini? Pernah tak situasi sebuah negeri Islam raya lepas ataupun sebelum negeri lain? Pernah berlaku. Okey? Pernah berlaku. Jom dengar kisah ini. Beri tumpuan supaya jangan tanya soalan sekali lagi. Okey? Dengar ni. Di zaman, dengar betul-betul. Di zaman Abdullah bin Abbas. Abdullah bin Abbas ada di Makkah, okey? Muawiyah radhiyallahu an, Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhuma ada di Makkah. Muawiyah menjadi pemimpin di bumi Syam. Okey? Baik. Pemimpin di bumi Syam dan hatta di bumi Makkah dan Madinah adalah Muawiyah. Ya. Quraib ibn Abi Muslim, ada seorang tabi'i. Quraib pergi bumi Syam. Bila sampai kat bumi Syam, qala fara'a an-nasu al-hilal al-khamis lailatul jumu'ah. Masyarakat umat Islam di bumi Syam di zaman Muawiyah, mereka telah melihat anak bulan Khamis malam Jumaat. Baik. Maka bila mereka telah melihat anak bulan, mereka menetapkan Jumaat hari pertama puasa. Baik. Maka Quraib ibn Abi Muslim telah puasa Jumaat. Dan mereka di bumi Syam puasa Jumaat sampai mereka habis 29 hari. Mereka melihat anak bulan, maka dah habis puasa 29 hari. Baik. Quraib ibn Abi Muslim balik ke bumi Makkah. Sampai ke bumi Makkah, tapi umat Islam di Makkah belum raya lagi. Maka Quraib tanya Abdullah bin Abbas, kenapa kamu tak beraya? Sedangkan kami di Syam dah beraya. Abdullah bin Abbas
yang di Mekah tanya Quraib yang dah balik daripada Syam, kamu melihat anak bulan bila? Kata Quraib, kami ra'aina al-hilal lailatul jum'ah. Kami telah melihat anak bulan Khamis malam Jumaat. Kata Abdullah bin Abbas, tanya Quraib, anta ra'aitu? Awak sendiri melihat anak bulan? Qala na'am ra'aituhu ana wa ra'ahu Muawiyah wa sama an-nas wa sama Muawiyah. Kami semua telah melihat anak bulan dan Muawiyah pun telah melihat anak bulan dan Muawiyah puasa Jumaat dan kami semua di Syam puasa Jumaat. Kata Abdullah bin Abbas, walakinna fi Makkah ra'ayna al-hilal yawm al-jum'ati lailatul sabt. Tetapi rupanya penduduk Makkah, umat Islam di Makkah dan Abdullah bin Abbas melihat anak bulan bila? Melihat anak bulan Jumaat malam Sabtu. Maksudnya umat Islam di Makkah lewat sehari dan umat Islam di Makkah mula puasa hari Sabtu. Maksudnya berlaku kedak perbezaan masa di antara Syam dan apa nama Makkah berlaku. Jadi isu berlaku perbezaan hari berlaku di zaman tabi'i. Jadi bila kita tengok, kenapa ni kita di Makkah Arafah hari Jumaat, di Malaysia hari Sabtu? Sebab ijtihad gulungan ataupun para orang ahli pakar yang mengkaji anak bulan. Ini bukan tugas kita. Tugas kita ikut mereka ini yang telah diberikan tauliah. Kalau kita nak mukhalafah jemaah, maka kita melanggar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi الصوم حين تصومون والأضحى حين تضحون. Kalau kita nak melawan orang jemaah ramai, maka kita telah melawan hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi والأضحى يوم تضحون. Hari kurban adalah hari yang kamu sepakat melantik dan isytihar hari adha. Bila orang berikhtisas, orang yang berwajib, pihak yang pakar, bila mereka telah mengisytiharkan hari Ahad, maka kita ikutlah mereka dan senangkan hati supaya tidak berlaku perpecahan ataupun berlaku persengketaan di antara orang Islam untuk menentukan hari perayaan di sebuah negara. Wallahu a'lam. Jadi jelas ya Allah. Baik, saya nak tengok jelas semua apa yang saya sampaikan. Ada sebarang soalan? Ma ba'rif anta fahamt sidna? Wallah zaman fahamu ma ba'rif. La lazim ikun ya rab. Semua faham insya-Allah. Boleh tak teman-teman yang tanya soalan sampai ke kepada orang lain? Sampaikanlah ilmu ini kepada orang lain supaya insya-Allah share kuliah ini supaya ilmu bermanfaat sampai ke orang lain. Dan ingat hadis Rasulullah, as-sawmu alhamdulillah nurul iman dikata jelas, Razami dikata jelas, ina masya-Allah ina wajuhu nur syam jelas alhamdulillah ya rab. Anita Arafah, Anita Arafah, Muhammad Iqbal Khan. Baik, puasa Arafah, puasa Arafah. Kalau nak puasa hari Jumaat, boleh. Tapi seelok-eloknya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala as-sawmu yawma tasumun. Bila ditentukan hari Arafah di Malaysia hari Sabtu, puasa hari Sabtu. Tapi pendapat saya, seelok-eloknya nak keluar daripada khilaf, puasa hari Jumaat dan puasa hari Sabtu. Dua puasa dua hari, tak ada masalah. Puasa hari Jumaat dan juga puasa hari Sabtu. Sebab apa? Sebab hari Jumaat, kalau kita kata nak ikut Makkah, tapi kita telah melanggar hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi as-sawmu yawma tasumun. Kenapa kita melanggar pengisytiharan puasa Arafah di Malaysia hari Sabtu? Maka kita melanggar kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang berbunyi as-sawmu yawma tasumun. Puasa kamu bila disepakati oleh orang ramai dan ahli ahli yang berwajib. Kalau mereka sepakat untuk puasa hari Sabtu, kita kena ikut. Takut kita puasa hari Jumaat, maka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam naha an sawmi yawm al-jum'ah munfaridan. Ada larangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam puasa hari Jumaat bersendirian. Maka lebih baik puasa Jumaat dan Sabtu. Wallahu alam. Naam. Tak apa, kalau macam Melbourne, Australia, dah ijtihad. Pihak berkuasa ataupun pihak orang Islam ataupun ulama-ulama Islam di Australia telah sepakat untuk menentukan
hari Arafah di Melbourne, hari Jumaat. Teruskan dengan Melbourne. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal wal adha yauma tudhahun. Raya kurban adalah raya yang kamu sepakati. Yani bila ulama, pihak berwajib, orang yang yang pakar menetapkan di Australia contoh, menetapkan hari kurban adalah hari Sabtu. Ikutlah pihak di Australia. Umat Islam, orang pakar di Mekah menetapkan hari Arafah hari Jumaat. Ikutilah mereka. Kerana hadis tadi yang sangat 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 hebat. Hmm? Ada lagi soalan? Barakallahu fikum orang Singapura, jazakallahu khair. Yes, follow where we are, alhamdulillah. It's more easy. It's comfortable for anyone to follow the rules and follow the rulers. Ay, cakap orang butir pula. Sedap pula. Cakap orang butir ni, Fauziah punya kerja. Suruh kita cakap orang butir. Fauziah Sa'id, barakallahu fikum. Ma huwa mawdu' siyam at-tarwiyah, Syekh Syafi'i? Syekh Syafi'i, na'am. Wallahi la'alam, ma qasduka bidhalik. La'alam, ma andi ilm. Laysa andi ilm. Yawm at-tarwiyah, la'alam. Barakallahu fikum, Syafi'i. طيب ada sebarang soalan insya-Allah. Minta maaf akhi Syafi'i. Ana la atakallamu illa idha kana 'indi dalil. Saya tak boleh bercakap selagi tak ada dalil yang kuat dan hujah yang mantap. Dan tak keluar daripada jemaah ataupun mencuba untuk pecah belah. Nah. Ina, ustaz buka kelas bahasa Arab insya-Allah. طيب. Insya-Allah. Barakallahu fikum khairun nizam. Naam. Jelas, barakallahu fikum. Baik, insya-Allah cukup setakat ni. Ada sebarang soalan? Naam Syafi'i, barakallahu fikum. Sebab saya ingat wasiat Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an, "Man kana 'indahu 'ilmun min al-Qur'ani was-sunnah falyaqul." Kalau awak ada ilmu Quran sunnah yang betul, cakap. "Wa man lam yakun lahu 'ilmun falyaqul Allahu 'alam." Tak ada ilmu, lagi baik kata tak tahu. Barakallahu fikum akhi Rizal, jazakallahu khair. Allahumma ja'alaha 'ala sunnah. Alam ini janggut comel. Biarlah ikut sunnah. Insya-Allah saya buat janggut ini ikut sunnah Rasulullah, bukan untuk cantik ke tak. Saya ikut. Ana attabi' wa la abtadi', insya-Allah. Jazakumullah khair. Baik, cukup setakat ni. Barakallahu fikum. Sebarkan kuliah ni insya-Allah. Biarlah orang ramai faham dan selesaikan persoalan yang diajukan kepada saya insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi. Maka keputusan dia, ikutilah negara kita Malaysia, puasa. Nak puasa hari Sabtu insya-Allah tidak ada masalah. Kalau katakan silap, lakin yurfa'ul khata'u 'an al-ijtihad. Yurfa'ul khata'u 'an al-mujtahid. Diangkat sebarang kesilapan. Seperti mana kita tengok pencerahan al-Imam al-Khattabi rahimahullah, yakni Allah Subhanahu wa taala yuridu al-yusra li hadhihi al-ummah. كما قال الله تعالى في آخر سورة الحج. شوف الآية هي جميلة. قال الله تعالى تقول الله سبحانه وتعالى نعم وما جعل عليكم في الدين من حرج. وما جعل عليكم في الدين من حرج. Tidak ada sebarang kesusahan ataupun sesuatu yang menyusahkan umat Islam dalam agama. Maka insya-Allah tidak ada sebarang dosa insya-Allah kalau kita puasa pada hari Sabtu dan meraikan raya pada hari kurban. Kerana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qaal fitrukum yauma tufturun wa sawmukum yauma tasumun wa adhaakum yauma tudhahun. Hari kamu sepakati untuk berkorban, itulah hari raya kamu. Hari yang kamu mengisytiharkan dan menepati untuk puasa, itulah hari kamu. Hari yang kamu menetapkan untuk buka puasa dan merayakan hari itu, itulah hari yang jadi hari raya bagi kamu. Wa alaina bil jama'ah insya-Allah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.